dan mengenai taman-taman kita mempunyai 12 taman awam yang dikendalikan oleh pihak Dewan Bandaraya dan kita itu memperuntukkan 8 juta 9 juta ringgit setiap tahun tapi saya nampaknya taman-taman kita tidak diselenggarakan dengan baik yang pada itu akhir-akhir um, ini saya diberitahu kerana kekurangan kaki tangan kontraktor-kontraktor yang dilantik tu kadang-kala tidak dapat menjalankan tugas seperti Taman Tun Dr Ismail di situ ha, di tu lembah Taman lembah Kiara dan sebagainya kontraktor ditamatkan dan kemudian tu kekurangan kaki tangan Dewan Bandaraya. dan kerja penyelenggaraan tak dapat dijalankan dengan berkesan itu masalah kita kontraktor tak berkesan itu kaki tangan tak cukup dan sebagainya, ini masalah termasuklah itu demas, demas penyelenggaraan sampah saraf dan sebagainya Itu sampah saraf tu di, pergi ke kepung tu. stesen pemindahan, tu. itu satu-satu saja -satu stesen dari pandang rengas tak tahu, kerana tak ada uh, stesen uh, pemindahan di pandang rengas, tak ada keras pala ada

projek-projek yang terbengkalai di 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 Kuala Lumpur dan juga kerana kemelut ekonomi kita beberapa projek yang dirancangkan dan sekarang ditunda termasuklah projek persimpangan uh, bertingkat di Jinjang di uh, Batu Tujuh, Jalan Kepong dan di uh, uh, projek untuk Jalan Kepong Baru dan sebagainya sudah uh, ditundakan dan saya berharap dapat diterangkan kepada Dewan Yang Mulia ini termasuklah itu projek litar uh, kereta antarabangsa kereta remote control tu di Kepong di Kepong uh, Taman Metropolitan di Kepong pada 1 Januari 2007 hadir uh, itu umumkan bahawa akan adakan satu litar kereta antarabangsa kalau di antara kan mengapa dua tahun kemudian projek terbengkalai yang tinggal tu itu bangunan-bangunan yang tak terpakai itu rumput rampai dan membiarkan itu nyamuk edis. Ah itulah masalah kita. Litar antara bangsa di antara bangsa kan tak tapi sesia saja. Sia-sia saja. Jadi ini tak patut diulangkan saya berharap apa keperuntukan untuk projek uh, litab itu dan kemudian uh, mengenai itu kawasan-kawasan um, hijau. Kawasan-kawasan hijau tu patut kita memelihara. Tapi di banyak kawasan termasuk kawasan kepong tu, kawasan hijau jalan jambu jertih di uh, Jinjang Selatan, entahlah berapa tahun dah ada penceroboh Kawasan hijau yang ditanam pokok oleh DBKL dimusnahkan dan PH DBKL pun membenarkan berbuat demikian. Adesteminnya satu tak, tak banyak perkara lagi, banyak perkara lagi. Nah itu um, dan bahu bahu jalan, bahu bahu jalan, tempat tempat kosong di tepi tepi jalan tu uh, seperti di Jalan Jambu Jertih juga. Dibenarkan kata-kata terpakai dipamerkan di situ. Dan, dan, jalan masuk ke itu jenang utara, jalan utama itu. Uh, dibenarkan uh, rumah Lutsina pula, di situ dibenarkan. Ha? Huh? Dan, um, di uh, depan uh, Taman Bukit Maluri, di bawah jantas, dibenarkan simpan, uh, pamerkan kata-kata terpakai dan sebagainya. Ini uh, saya pun tak tahu mengapa ini dibenarkan sama adakah ke, ada kecurangan di uh, pihak di, di BKL saya tak tahu. Kalau tidak ada kecurangan mengapa hal-hal seperti ini seperti ini dibenarkan bertahun-tahun. Bertahun-tahun. Saya tak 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 lah terima lagi. Kita mestilah mengambil uh, tindakan yang tegas tak kiralah siapa yang pesalah-pesalah uh, yang mempunyai tali rapat dengan ahli-ahli uh, politik. Jadi politik dan uh, kecantikan uh, dan keselesaan dewan bandaraya ni kadang-kadang tak boleh campur. Masalah, yang ma masalah ha? habis politik habis bawah tanah. Ya. Ha, ini masalah. politik bawah tanah Datuk dan ketua. Ha, ya. tak boleh dibenarkan dan dan, dan akhir sekali Yeah. mengenai Labuan kita kerana kita, kita mengalami kemelut ekonomi kita kerana di Labuan ada banyak syarikat antarabangsa, syarikat multinasional, luar pesisir termasuk beberapa buah bank-bank luar pesisir dan saya berharap yang berhormat dapat menjawab bilangan bank-bank luar pesisir di Labuan kita dan juga apakah bilangan itu Rakyat Malaysia yang terlibat Yang simpan wang di bank-bank ini Kerana kalau tidak Kita tidak berwaspada Tidak berhati-hati Akan berlaku masalah Kalau bank-bank di situ Gagal sama sekali Bank seperti di Amerika Syarikat Apakah akan terjadi dengan Ekonomi Malaysia Sekian terima kasih